بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وإلى آل بيته وأصحابه والتابعين وتابع التابعين وإلى أولياء الله الصالحين وإلى مشايخنا وعلمائنا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا المسلمين والمسلمات بنيه الفتح والقبول والنفع والانتفاع والبركه والنفحه والشفاء والعافيه والحفظ والوقايه والرحمه والمغفره شول الله ولهم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سيارة ماتكم مروسي seluruh جتن kuasa مسجد Muslimin, muslimat, ashabul fadilah, tuan-tuan, puan Moga-moga kita semua dirahmati Allah Subhanahu SWT Alhamdulillah syukur kita pada Allah Subhanahu SWT Di atas segala nikmat yang Allah bagi pada kita Dan Alhamdulillah pada malam ini Allah Taala izinkan kita untuk meneruskan bacaan kitab Min Adabil Islam, sebahagian daripada Adab-Adab Islam ataupun dalam buku yang di tangan kita ni tajuknya ialah 35 adab pilihan dalam Islam karangan al-syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah rahimahullahu taala dan kita hari tu masih lagi dalam adab yang ke-22 muka surat 114 tu cumanya kita dah baca sampai ke muka surat 116 adab yang ke-22 ni berkaitan dengan adab sewaktu kita menjadi apa nama tuan rumah kepada tetamu yang datang ke rumah kita dan disentuh sedikit berkaitan dengan adab kita sebagai tetamu di rumah orang. Nah, dan kebanyakan yang kita baca hari itu lebih ke arah pesanan kepada tuan rumah. Nah, berkenaan apakah yang perlu kita buat terhadap tetamu kita. Jadi insya-Allah Subhanahu Wa Ta'ala malam ni kita sambung pada muka surat 17 yaitu dia akan sentuh berkaitan dengan adab sewaktu kita menjadi uh, tetamu di rumah orang. Bismillahirrahmanirrahim qala al muallifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi masyayikhina wa ulumihim wa barakatihim fid darayin. Allahumma amin. Wa idza nazal nazalta dayfan ala sadiqin aw qaribin فَكُنْ لطيف الظل خفيف الزحمه والاثقال عليه وراعي ظروفه واوقات عمله واوجز ما استطعت من وقت ضيافتك عنده بالمترجمه <سؤال> ها tengok muka surat sebelah 118 jadi dalam pesanan ini kata Syekhuna apabila kamu menjadi tetamu kepada saudara kamu ataupun kawan kamu ataupun kaum kerabat kamu maka mudah katanya apabila kita menjadi seorang tetamu apakah adab yang perlu kita lakukan di dalam rumah tersebut pertama sekali kata Syekh fakun latifal dhilli jadilah kamu seorang yang beradab sopan maksudnya seorang yang berlemah lembut seorang yang tidak mengkasari kepada tuan rumah ataupun seorang yang tidak membuat sesuatu perkara yang membebankan tuan rumah jadilah kamu seorang yang beretika dan berakhlak ketika berada di rumah orang jangan buat bising jangan buat kalut jangan buat kelangkabut Allah masa sallallahu Muhammad sebaliknya masuk dalam rumah orang tersebut dan kita duduk dalam rumah orang tu dalam keadaan tenang dalam keadaan sopan Nah, Allahumma salli ala Muhammad. Sopan dari sudut percakapan kita, sopan dari sudut cara duduk kita, sopan dari sudut kita bermuamalah dengan tuan rumah. Nah, jangan kita Allahumma salli ala Muhammad sewenang-wenangnya untuk nak buat kalau bahasa orang Pinang sebut raplah, kan? Allahu akbar. Ah, nak buat hemoi ikut dan sampai tahap tak menjaga akhlak dan menjaga adab. Nah, Allahumma salli ala Muhammad. Kemudian kata Syekhuna, khfifaz zahmati wal ifqal adab yang kedua perlu jaga sebagai seorang tetamu ialah kita hendaklah menjadi orang yang tidak menyibukkan tuan rumah dan tidak membebankan tuan rumah dalam terjemahan tu dia kata dan kurangkan kesibukan serta bebanan ke atasnya maksudnya jangan kita menyebabkan tuan rumah jadi kalut jangan kita buat tuan rumah jadi sibuk dan jadi susah Allahumma salli ala Muhammad contoh kalaulah apa yang diberikan oleh tuan rumah kepada kita, tak ada apa yang kita nak. Maka jangan kita minta sesuatu yang menyebabkan tuan rumah jadi gelabah. Nah, Allahumma salli ala Muhammad. Nah, kalau kata contohnya kita pergi ke rumah orang tu, Allah salli ala Muhammad, kita makan, biasanya lepas basuh tangan kita nak lap tisu. Jadi sungguh pun kita perlukan tisu untuk lap tangan ataupun tolah pastikan kita minta cara elok-elok. Jangan minta dalam dalam keadaan menyebabkan tuan rumah akan jadi kalut lepas tu. Nah, Allahu akbar. Contoh kan Allah Subhanahu sudah basuh. Eh, tisu tak ada ke? Ha macam tu. Ha bila buat terkejut lagu tu, eh tisu tak ada. Tuan rumah mula gelabah. Allah tisu noh. Sat. Ha dia gelabah lagu tu. Sebaliknya dah habis buat lambat sikit bisik minta maaf. Ada tisu tak saya nak lap. Ha, kalau cakap cara lembut dengan pelan lagu tu, tuan rumah pun oh tisu noh. Sana saya tengok dia pun akan balas dengan lembut balik. Tapi kalau kita minta dengan cara kalut, dengan cara kelangkabut, tuan rumah pun akan jadi kelangkabut. Nah, Allahumma salli ala Muhammad. Khair. Jadi sebab tu, yang kedua kata Syekh apa dia? Kurangkan, maksudnya jangan kita menyibukkan tuan rumah lagi dengan kesibukan yang dah ada. Ada satu istilah yang ulama bagi al mashul la yushaghal ataupun al mashul la yushaghal. Kaedah ni mengatakan seseorang yang sibuk tidak boleh disibukkan lagi dengan benda lain. Nah, tuan rumah dah kalut dah nak layan kita. Maka jangan tambah lagi kekalutan dia, jangan tambah bebanan dia lagi. Nah, dia nak sediakan makanan tu pun dah kalut dah nak layan kita pun kalut dah. Tiba-tiba kita minta lebih lagi, maka menambahkan lagi kesibukan dia, kekalutan dia. Nah, jadi al-masyghul la yushaghal. Nah, orang yang dah sibuk jangan duk bagi sibuk lagi. Contoh Allah Masya'ala Muhammad Bila kita duduk dalam organisasi Menguruskan masjid contohnya Kalaulah seseorang kawan kita tu AJK sama kita Macam-macam dah kerja dia buat Jadi Allah Masya'ala Muhammad Tengok cara dia tu memang tak menantangan tangan Kelam kabut Maka jangan duduk tambah lagi kerja kat dia Nah, orang yang dah sibuk dengan kerja banyak Jangan tambah Takut esok semua tak jadi Lama-lama akhirnya disalahkan kita balik. Ha tu lah hampa aku dah habaq dah. Aku kerja banyak hampa duk bagi bagi juga. Ha hampa tanggung sendiri Ya. Hampa ingat aku beria. Ha nampak. Lama-lama dia salahkan kita balik. Sebab tu Allah Subhanahu Muhammad orang yang dah berat dengan bebanan jangan ditambahkan lagi. Ha, Allah Subhanahu Muhammad kita ni asal nampak tu orang boleh buat kerja semua pitalah kat dia. Allahu akbar. Sedangkan kita tak pernah tanya dia dan tak pernah raihkan kesibukan dia dan urusan dia. Nah, Allah Muhammad. Jadi sebab tu bila kita jadi tetamu di rumah orang, jangan kita tambah lagi kesibukan bagi tuan rumah dan jangan kita menyusahkan tuan rumah. Yang ketiga kata Syekh Warai Zurufahu wa Auqat Amalihi hendaklah engkau raihkan keadaannya dan waktu-waktu kerjanya. Maksudnya kalaulah kita pergi ke rumah tersebut dalam keadaan tuan rumah agak sibuk agak kalut dengan urusan dia, maka jangan kita ganggu dia. Bagi ruang kepada dia untuk nak selesaikan urusan. Dan kalaulah Allah Masyarakat Muhammad kita datang berkunjung ataupun ziarah orang tu dalam keadaan dia tengah buat kerja. Maka jangan kita ilhah dia ataupun jangan kita tekan dia supaya dia layan kita. Sebaliknya, bagi ruang pada tuan rumah tersebut untuk nak selesaikan urusan pada waktu ketika tersebut. Nah, contoh, contoh Allah SWT Muhammad, bila kita berkunjung, ziarah orang, jumpa orang ni, tak semisnya kadang tu, di rumah saja. Mungkin kita akan jumpa orang tu di tempat kerja dia. Nah, Allah SWT Muhammad. ni contoh nah, saya bagi sebab, kita semua biasa kerja. Dan kita semua biasa dapat kunjungan orang di tempat kerja kita. Nah, jadi, Waktu kita tengah kerja tu dan kerja tersebut memang kerja kalut, kena fokus. Waktu tu memang tak boleh nak nyimbang lama, tak boleh nak layan orang banyak. Maka kita pun akan rimah kalau orang tu duk main, duk tanya banyak, duk nyimbang lama. Sebab kan kita serba salah. Nak buat kerja, sehagi tak layan dia. Layan dia, lambat kerja. Allahuakbar Akbar. jadi kita kena faham kawan-kawan kita ataupun orang yang kita nak pi tengok, nak pi jumpa tu. Kalau pi jumpa di tempat kerja, pastikan singkatkan tempoh kita dan hanya bercakap sesuatu yang penting saja. Allahuakbar. Saya sebut ni berdasarkan pengalaman dululah. Waktu saya kerja kedai ayam tu, Allah masalah, Muhammad paling masalah kalau ada orang main nak menyimbang. Allahuakbar. Sebab kerja ayam nak kena potong pakai pisau. Dan nah, jadi kalau kita nak menyimbang, mesti kena berhenti tengok dia. Kalau nak sembang sambil potong tak tengok, lagi kurang adab pula. Tapi kalau menyembang tengok dia sambil tak tengok pisau di tangan ni, ah, takut lagi hilang satu. Jari. Ha, malah yang paling masalah kalau ada orang jenis. Allahu Akbar. Kita nak mengibah mulut bertih tu. <laughs> kan? Jenis sembang tak berhenti. Noktah tak ada. Ah, semua koma, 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 koma. Titik tak ada. Allahu Akbar. Jadi, kita pun terpaksa berhenti. Ha, ah, ah, Layan pun lebih kurang lagu tu saja. Ha, sebab tu kita kalau pi tempat kawan kita tengah kerja, tengah sibuk, jangan ambil masa banyak sangat. Cukup. Assalamualaikum. Pak Abang, sihat na? Alhamdulillah. Moga Allah Ta'ala sihatkan kamu dan tambah berkat. Cukup dekat tu. Nah, ini dah sampai dah siap dah kadang tu. Waktu saya kerja dululah. Dia main beli ayam. Kita pun potong-potong-potong. Sambil potong tu menyimbang dah. Kita pun bermukui. Bagi. Bagi dia ambil tu duduk tunggu pula. Dia menyimbang tu. Kawan jenis suka menyimbang. Ha, ini masalah. Sembang tak kena tempat. Nah, Allah Muhammad. Kalau kata di tempat kerja kawan tu, jangan kita ambil masa dia. Nah, Allah Muhammad. Khair. Nak sembang waktu lain. Wa mas mastata'ata min waqti ziyafatika indahu. Sebab tu kata Syekh, kita kena raikan kesibukan tuan rumah tu. Kena raikan keadaan dia. Mungkin dia nak rehat. Mungkin dia ada kerja. Pada waktu dia tersebut, jadi apabila kita kena raikan keadaan dia dan waktunya apa perlu kita buat aujiz mastata'ta ringkas semampu kamu seboleh mungkin kamu apa nama ringkaskan daripada tempoh ziarah kamu itu. Jangan lama sangat. Allahumma salli ala Muhammad. Nanti kita akan masuk berkenaan dengan adab ziarah orang sakit. Ziarah orang sakit lagilah tak leh lama. Sehingga kan Syekh akan sebut nanti Uh, dijadikan nisbah ataupun contoh nak habang kata sak sangat zira orang sakit ni kata Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah Allahumma salli ala Muhammad wa iyadatul maridi ka khatibi dan melawat menziarahi orang sakit itu tempohnya seperti tempoh khatib duduk antara dua khutbah. Abang kata ringkas dan pendek tak habis lama-lama. Kerana orang sakit walaupun dia duduk atas katil nampak macam relax. Tapi tenaga dia penat. Nak kena layan kita, nak kena sembang dan sebagainya. Tambah pula kalau kata yang main ziarah sehari 10 orang. Yang letihnya apa dia? Letih nak jawab soalan yang sama. Cemui. Allahu Akbar. Sihat no? Bila masuk? Sakit apa? Hak tu? Kalau 10 orang main, 10 orang tanya soalan tu. Macam mana tahu? Kita biasa sakit. Allahumma salli'ala Muhammad. Nah. Jadi sebab tu, kalau nak ziarah orang sakit ke, sihat ke, jangan lama sangat. Nah, Allah masalah, Muhammad Melainkan kalau tuan rumah tu senang kalau kita duduk lama. Mungkinlah dah banyak banyak tahun tak jumpa. Mungkin kita akrab sangat dengan dia. Dan dia seronok kita, bila kita ada dengan dia. Nah, kalau dia sendiri yang minta kita untuk berlama-lama, maka dibolehkan. Tapi kalau kita sengaja nak melamakan masa di tempat tuan rumah tu jangan. Nah, ringkaskan Allahumma salli ala Muhammad Allahu akbar kalau <coughs> uh, adat orang Arab Allahumma salli ala Muhammad kita pergi menjadi tetamu di rumah depa depa akan layan kita daripada layanan tu kita boleh tahu berapa lama kita boleh duduk di situ contoh kalau kita pergi waktu malam untuk makan malam di rumah dia jadi mula-mula sampai dia akan jamu kita buah dulu dengan ayam kosong ataupun ayam kotak jus. Lepas tu lepas habis buah barulah dia akan ajak pi duk makan makan besar. Nasi ke, roti ke, makan berat lah. Habis makan berat, Allahumma salli ala Muhammad dia akan hidang dekat kita halawiyat. Orang panggil manisan, bukan manisan, pemanis mulut. Bahasa Inggeris orang panggil apa? Dessert ke dessert? Ha? De, de ke di. Di. Desert pandang pasir. Ha, antara dua tu. Ya minta maaf banyak tak apa nak nak, nak fasih helok. Jadi habis makan berat dia akan sediakan dessert. Lepas habis dessert, lepas tu dia ajak kita pi duduk dekat ruang tamu untuk minum teh. Jadi adat depa kalau kata minum teh tu itu merupakan minuman terakhir. Habis teh dalam cawan tu hangpa kena faham tuan rumah ada urusan kena balik. Ha tu maknanya Teh tu merupakan hak ah, tadi ayam kosong orang panggil salam apa ah, panggil apa salam aluan ucapan aluan. Ha, selamat datang. Jamuan selamat datang. Lepas tu makan berat. Lepas tu bagi dessert tu untuk nak abang kata tempoh kita tak lama dah ni. Kemudian bila dia ajak duk ruang tamu untuk minum teh, nak habaq kata ha habis teh ni Hampa kena balik. Depa faham dah lagu tu. Tu suasana depa. Kita semua boh atas meja tu. Kan dengan buah dengan kosong dengan teh dengan milo dengan kopi semua tuang kali. Lah kali minum teh jadi sejuk. Tu tak apa nak nikmat tu. Allahu akbar. Jadi Allah al Subhanahu Wa Muhammad adat depa lagu tu. Susunan cara hidangan tu tetamu tu dah faham dah. Berapa lama depa boleh duduk di rumah tu? Kalau kata tuan rumah tak angkat teh lagi, ha waktu tu, tu boleh sembang panjang. Bila angkat teh, minum habis je teh, kena balik. Allahu akbar. Ha, kita kena faham sendiri. Habis teh tu balik jangan duduk lama dah. Pasal tuan rumah ada kesibukan, ada urusan. Pernah satu ketika Allah Subhanahu Wa Muhammad, kawan saya, senior lah. dia kongsi dalam penulisan dalam Facebook, dia cerita berkenaan waktu dia di Mesir dulu. Allahu Akbar. Kami di Mesir ni bukan setakat kawan dengan orang Arab, dengan orang luar sekali, orang kulit hitam lah, orang tantan apa semua. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi pernah satu hari tu kawan saya ni dia dijemput oleh seorang budak Arab untuk pi ke rumah depa. Jadi layan lagu tulah. Layan dengan cara hak susunan makanan tadi tu. Makan lama dalam rumah kawan Arab tu. Tak lama lepas tu hak kawan Arab ni balas balik ziarah, dia pi ziarah budak Melayu ni. Budak Melayu ni orang Ganu. Allahumma salli ala Muhammad. Kawan saya tu. Jadi budak Arab ni balas balik ziarah, pi ziarah balik orang Melayu kita, kita orang Melayu sampai sampai tu take all toy eh? kan Allah kawan saya ni budak Arab tu duduk je salam apa semua dia pun duduk dia pun kata sat nah saya masuk dapur sat cakap cakap Arab lah kalau bahasa bahasa Arab istana shwaya amil lak chai istana shwaya ha lak chai tunggu sat saya buat teh kat hang kan tu tunggu dia pun masuk dalam depok buat teh apa semua Bawa teh dalam cawan Dia satu, kawan satu Bukan dalam jak Dalam tekor tak Dalam cawan Orang Arab kalau hidang teh Dalam cawan tu Bukan dalam tekor tu Jadi Kawan saya Jamu dekat tamu dia tu Mula-mula teh Seorang cawan Dia satu Kawan satu Letak Kawan Arab tadi minum Minum Habis teh tu Terus dia kata Minta maaf Saya minta izin balik dulu Tak dan sembang apa Minta izin balik dah Pak Zeba Tu Dia ada jamu teh dah Teh kan ucapan selamat tinggal. Eh. Abang kata, minta maaf saya sibuk, saya nak balik. Saya ada urusan. Ni teh ni nak abang kata, Hang kena balik lepas ni. Tu cara nak abang, cara lembut. Cuma kita orang Melayu tak ada lagu tu kot. No? Wallahualam. Kan, tak ada kot. Depa no? ada susunan tu. Maksudnya, tuan rumah pun taklah segan nak sebut. Minta maaf lah. Pukul 10.30 dah saya nak tidur. Dia pun tak segan nak sebut lagu tu. Tetamu akan faham macam mana. No? Main saja cawan teh tu Hatau dah Habis teh Aku tak boleh duduk lama-lama Allahumma salli ala Muhammad ha, Kita pun bolehlah try buat lagu tu Buat sebelum ni kan Dekat papan Dekat pintu rumah kita tu Pelekat Peraturan Menjadi tetamu Pertama Anda akan disambut dengan Segelas air kosong <laughs> Seterusnya Anda akan Dilayan Menjamu selera di meja utama Dan seterusnya Anda akan dihidangkan sedikit daripada pemanis mulut. Dan untuk pengetahuan anda, setelah TO dihidangkan, anda diminta untuk bereda pada rumah ni. Contoh. <laughs> Supaya apa tetamu tu faham. Baik, disebabkan kita tak peraturan tu, tu kadang-kadang tuan rumah tengok jam, tak sat tengok jam, tak sat tengok jam. Hak tetamu ni pun, "Aih, awal gie baru pukul 11, saya pukul 12:30 baru tidur." Dia pula kata kat tuan rumah, "Allahu akbar." jadi sebab tu Allah SWT Muhammad, kita kena ra'i waktu tuan rumah. Ra'i masa dia, keadaan dia. Perlu apa buat? Kena ringkaskan masa. Ha, jangan lama sangat. Kenapa? Fa'inna likulli insanin irtibatatun wa wajibatun wa mas'uliyatun zahiratan wa ghaira zahiratin. Sebab apa kita kena ringkaskan ziarah kita? Ini kerana kata Syekh, Allahumma salli ala sallallahu Muhammad kerana sesungguhnya bagi setiap manusia itu terdapat keterikatan, ada kewajipan-kewajipan yang perlu dia buat, ada tanggungjawab-tanggungjawab yang jelas ataupun tak ataupun tak jelas, yang zahir ataupun tak zahir. Maknanya kita kena bersangka baik kepada tuan rumah. Nah, kita kena sentiasa sangka bahawasanya aku mai ni rumah orang. Bila rumah orang, orang tu mesti ada kerja dalam rumah dia. Dia mesti ada urusan nak buat. Mungkinlah nak siap anak-anak kah, Ataupun kerja di, di pejabat dia mungkin nak selesaikan sikit. Atau kalau dia cikgu nak raik retah periksa kah, Ataupun nak buat rancangan pengajian besok kah. Jadi sebab tu kena raikan. Kerana setiap orang tu ada tanggungjawab. Ada urusan, ada kesibukan sendiri. Sama ada yang kita nampak ataupun tak nampak. Lalu kata Syekh Farfuq bimudifika. Maka berlembutlah dan berihsanlah dengan tuan rumah yang kamu ziarah itu. Wa kun musa'idan lahu ala alqiyami bi nafsihi wa injazi a'mali. Seterusnya kata Syekh, setelah Syekh pesan adab bila berjadi tetamu yang pertama jangan buat kalut. Masuk dengan keadaan adab lemah lembut. Yang kedua, jangan sibukkan tuan rumah, jangan beratkan tuan rumah. Yang ketiga, kita kena ra'i keadaan tuan rumah, ringkaskan ziarah kita sebab orang tu masing-masing ada kerja, ada urusan. Lalu Syekh kata apa dia kena kita berlembah lembut, kena merahmati tuan rumah tersebut dan seterusnya kata Syekh kamu bantulah tuan rumah itu untuk menguruskan urusannya. Allahu akbar. Ha yang ni selalu apa nama Allah Subhanahu Muhammad menjadi adat dalam budaya kita. Adat tu bagus, cuma kadang Allah Subhanahu Muhammad kena perbetul sedikit dengan dengan satu perkara. Apa dia? Biasanya kalau kita pergi rumah orang dengan keluarga kita, kita, isteri kita, anak-anak kita. Kan selalunya kita duk suruh orang perempuan pi dapur. Kan? Allahuakbar Dengan matlamat kita, orang perempuan pi dapur supaya apa? Tolong isteri tuan rumah tu. Yang ni bagus. Eh. Tapi yang tak bagus hitam mana? Tak bagus apabila kita turis suruh isteri kita pi dapur untuk tolong tu tanpa keizinan tuan rumah. Ha, ni selalu kita jumpa. Ya. Isteri kita pun dah duduk sebelah kita dah. Kita kata, hai, orang oh, perempuan pi dapur. Kita yang suruh tetamu, tak boleh. Ha, bila kita menjadi tetamu, tak kiralah kita lelaki ke perempuan ke, maka tempat kita di mana? Di ruang tamu tu, tak boleh kita sesuka hati untuk pi ke masuk dalam rumah dia ikut dan pi masuk dapur ikut dan pi ke bilik ikut dan. Melainkan setelah minta izin ataupun tuan rumah yang yang suruh. Nah, contoh kita dah masuk tuan rumah kata okey yang lelaki duduk sini hak perempuan boleh turis pi dapur. Ah tak apalah. Nah, dan bila kita dah duduk dalam rumah tu, maka jangan kita jadi tetamu seperti seorang raja. Sebaliknya apa? Kita kena jadi seorang yang humble. Seorang yang simple. Orang yang membantu tuan rumah tu. Dengan cara apa? Kalau kata kita dah makan, pastikan kita tolong kemaskan meja dia. Kalau kita minum, pastikan kita tolong kemaskan cawan-cawan kita minum. Ha, nah, tolong juga tuan rumah. Ha. Nah, dan Allah SWT, Muhammad, kalau tak keberatan, kita tolong angkat, simpan di mana tempatnya. Dengan syarat, tuan rumah izin. Allah masalah sama Muhammad. Tapi biasanya kita sebagai tuan rumah ni segan lah nak suruh tetamu buat. Nah, tapi ala kuliahan kita sebagai tetamu ni secara adabnya tolong tuan rumah tu. Nah, jangan kita duk macam raja sungguh. Nah, ini dah sambil goyang kaki. Man, tuang yang nak minum, suruh tuan rumah tu. Apa salahnya kalau kita sendiri yang tuangkan untuk kita bahkan untuk tuan rumah tu. Baik, sebab tu kata Syekh wa kun musa'idan lahu ala al-qiyam bi shu'un nafsihi Allahumma salli ala Muhammad Hendaklah engkau membantunya untuk melaksanakan tugas-tugasan di tugasan dirinya wa injazi a'malihi wa ada'i wajibatihi dan untuk menyiapkan kerja-kerjanya dan menunaikan kewajipannya. mudah katanya tolong-tolong rumahlah dan Allahumma salli ala Muhammad ringankan urusan tolong rumah kemudian kata syekh adab seterusnya wa inda wujudika fi baitihi la tutliq basaraka fihi fahisan munaqiban ini syekh ulang balik hari itu pernah syekh pesan apa dia sewaktu kamu berada dalam rumah itu yang kamu ziarah tu maka jangan engkau pandang dalam rumah tersebut seperti seorang yang ingin mencari sesuatu dan menyiasat sesuatu. Maknanya apa? Syekh ulang sekali lagi yang saya pernah pesan dulu apa dia masuk rumah orang jangan perhati merata sangat. Nah, jangan duk perhati keliling macam orang nak selidik, macam orang nak kaji, macam orang nak periksa, macam orang nak cek. Allahumma salli ala Muhammad. Tu rumah kata duk sana, saya masuk masuk dapur mi ayak sat. Kawan tu masuk dapur, kita duk ruang tamu ni dia. Mereka ni pasang kipas dekat tak sejuk dah lah semua dengan. Habis dia keliling tengok. Allahuakbar. Ooh, Allah Oh luah ada pok. Ha tu. Allah masalah asma Muhammad. Jangan kita, Allah masalah asma Muhammad kata syekh. Allah jangan melirikkan matamu kan. Maksudnya jangan duk perhati sangat. Tengok saat-saat -sa saat nak jenguk dalam bilik ada apa. Kan? Tambah pula kita pergi rumah tu rumah baru siap. Allahu Akbar. Ha, lagi satu kesalahan orang kita. Allahu Akbar. Bila masuk rumah orang. Dah duduk orang tamu dah. Allah SWT. Muhammad, kita terus bangkit. Eh nak tengok sikit eh, rumah mereka. Oh segak eh. Lok rumah mereka nak. Main nak tengok dapur sikit je nak. No. Terus pergi menonor macam tu. Tak boleh. Allahu Akbar. Karena bukan hak kita untuk nak jadi apa nama Allah SWT bahagian pungat kuasa untuk nak cek premis jangan kita duk bawa terbawa contoh kita ni kerja pun nak kuasa selalu duk picek premis semua semua tu kita pun terbawa bawa kan picek dalam bilik ada apa oh lagu ni oh bilik sini ni bilik anak sini ke tak gi pergi dapur oi dapur luas noh tapi memang kabinet buat macam ni ke nampak saya nampak design lama ah komen tuan rumah punya kabinet Allahumma salli ala Muhammad nah, sebab tu Jaga adab kita di rumah orang. Jangan terlalu nak perhati sangat, nak tengok sangat apa yang ada di rumah orang. Kerana apa? Kerana nak jaga hati kita. Takut kita tak pandai jaga hati. Akhirnya kita terlihat sesuatu yang tak elok, sesuatu yang mengaibkan bagi tuan rumah, maka kita akan sebarkan merata benda yang aib tersebut. Ya, aku pi dah rumah bila tu. Sembang eh, kemas, ha? padahal rumah dia lebih kurang. Contoh. Kan? Allahu Ha, tu, sebab tu perlu dijaga adab macam ni. Nah, kita mungkinlah selama ni Allah Masallallahu Sallam Muhammad belum terdedah dengan pesanan macam ni. Kita pergi rumah orang ikut dan hatta rumah adik-beradik kita sendiri pun jangan dok pi jenguk ikut dan. Karena bagi setiap rumah itu ada rahsianya sendiri. Bagi setiap rumah itu ada keaibannya sendiri. Bagi setiap rumah itu ada kehormatannya sendiri. Nah, jangan kita pandai-pandai untuk nak pi ceroboh. Nah, Allah Masallallahu Sallam Muhammad. Kemudian kata Syekh الله أكبر وعند وجودك في بيته لا تطلق بصرك فيه فاحصا منقبا وخاصة إذا عرضت ممكن إذا عرضتني سيارة شأني وخاصة إذا عرضت مناسبة فدعاك إلى غير الغرفة المعدة للضيوف تدري Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kita kena jaga pandangan kita dalam rumah tersebut jangan duk tengok merata sangat dan syekh tekan lagi terutamanya kata syekh sekiranya di rumah tersebut ada apa-apa function ataupun event ataupun majlis lalu tuan rumah tersebut da'aka ila ghairil ghurfati al-mu'addati Tuan rumah tersebut mengajak kamu ataupun menempatkan kamu di satu bilik yang bukan untuk tetamu. Allah Al Muhammad Sallallahu Muhammad mungkinlah ada ruang tamu lepas tu ruang tamu tu penuh lalu Allah Al Muhammad Sallallahu Muhammad ataupun ruang tamu tu tak boleh guna dia bawa kita duduk mana dalam bilik dia dalam bilik anak dia Allah Al Muhammad Sallallahu Muhammad jadi waktu tu kena lebih lagi jaga pandangan nah faksur basaraka kafiha tundukkan pandangan kamu jaga pandangan kamu dalam bilik tersebut sebab apa faqad yakunu fiha ma la yuhsinu an tarahu boleh jadi dalam bilik itu ada perkara-perkara dan benda yang tak elok untuk kamu tengok Allahumma salli alaihi wasallam Muhammad ha. contoh kalau dia minta kita masuk duduk dalam bilik dia tak apa mai mai duduk bilik saya mai duduk bilik saya jadi bila duduk dalam bilik dia tu pandangan kita pasti kena jaga takut lagi apa dia tertengok almari baju dia ke kita tengok pakaian-pakaian yang berselerak dan sebagainya. Nah, Allah Masalli Asma ataupun apa-apa benda-benda yang menyebabkan tuan rumah jadi segan malu dan sebagainya. Nah, Allahu Akbar. Kemudian kata Syekh, "Wala takun fudhuliyan fi as'ilatika." Nah, janganlah engkau berlebih-lebihan pada pertanyaan kamu. Maksudnya apa? Boleh kita faham dua. Yang pertama, jangan tanya banyak-banyak sangat kepada tuan rumah perihal rumah dia. Allahu Yang kedua, maksud kita boleh faham ialah jangan minta banyak sangat tuan rumah. Bahasa kita apa dia? Jangan banyak songih. Allahu Duduk beradab. Jangan banyak apa nama Allah salli Muhammad banyak kerena. Tak hak tu tak kena, hak ni tak kena. Allahu Akbar. Orang dah bagi dah duduk di bilik itu, lepas tu ish bilik ni dia rasa ada ada kipas tak? tambah sikit kipas satu tak cukup minta kipas satu lagi Allahumma salli ala Muhammad jadi kata syekh bila datang ke rumah orang jangan kita berlebih-lebihan meminta dia tuan rumah nah Allahumma salli ala Muhammad habis adab berkaitan dengan menjadi seorang apa nama tetamu begitu juga sebelum ni menjadi tuan rumah kepada tetamu yang datang ke rumah kita Allahu akbar kita masuk adab yang ke-23 Adabul muslimi fi adai haqqi akhihil marid bi'iyadatihi. Tadi kita sebut tadi kan adab ziarah orang sakit. Yang tadi kebanyakan adab kita sebut iaitu adab ketika kita menziarahi orang yang sihat. Sekarang ni Syekh akan cerita pada kita pula, pesan pada kita pula macam mana adab sewaktu kita pi tengok orang sakit. Dan Syekh akan cerita berkenaan dengan kelebihan kita ziarah orang sakit. Kata Syekhuna min haqqi akhika azand luka. Allahumma salli. Min haqqi akhikal muslimi idha marida an ta'udahu. Yani kita baca sikit je pasal masa pun tak mengizinkan. Kata Syekh min haqqi akhikal muslimi idha marida an ta'udahu. Di antara hak saudara kamu yang muslim itu apabila ia sakit hendaklah kamu menziarahinya. Kalau Allahumma salli Muhammad kita orang Melayu, bahasa kita ziarah orang sakit, ziarah orang hidup sama aja perkataan, ziarah juga kan kan ada beza kan, uh, mahu bukan orang hidup, orang sihat untuk orang sihat, kita sebut ziarah, orang sakit pun ziarah juga melawat pun sama juga lah kan? tapi kalau dalam istilah bahasa Arab kita nak tahu itu ziarah orang sakit kah, ziarah orang sihat kah, dia beza penggunaan perkataan kalau untuk orang sihat disebut sebagai perkataan ziarah. Kalau pi tengok orang sakit disebut iadah. Iadah. Na Allahu akbar. kalau ziarah perkataan zara. Kalau iadah perkataan ada. Nah jadi sebab tu di sini kata Syeikhuna antara hak tanggungjawab kita perlu kita buat kepada saudara kita sesama muslim ialah kalaulah Salah seorang daripada saudara kita Yang ada hubungan dengan kita Ataupun tidak Maka apabila dia sakit Kita kena ziarah dia Kita kena lawat, kita pergi tengok dia Lalu Syekh akan cerita kepada kita Apakah kelebihan Apabila kita ziarah orang sakit Yang pertama kata Syekh Fafidhalika Ta'ahudun wasuqiyah Lishajaratil uhuwati Warabitatil islamiyati kalau tuan-tuan nak, nak, nak nak baca hak bahasa Arab, baris ikut saya baca, jangan ikut hak ditulis itu. Karena ada beberapa apa tempat barisnya kurang tepat, mungkin tersalah taip dan sebagainya. Allahu akbar. Jadi kata Syekh, pertama sekali menziarahi orang sakit ini fa fi zalika ta'ahudun. Karena pada menziarahi orang sakit itu ta'ahud ta'ahud maksudnya Allahumma sallallahu alaihi perjanjian Ataupun kita nak sebut tanda kebersamaan kita dengan orang sakit tu. Tanda hubungan kita yang rapat terhadap orang muslim. Allah masalli'as Muhammad. Fafidhalika ta'ahudun. Menziarahi orang sakit itu sebagai bukti kepada perjanjian kita sesama muslim. Apa dia? Wujudkan kasih sayang. Jadi tanda kita sayang pada sesama muslim ialah kalau dia sakit kena ziarah. Dan kemudian kata Syekh wasuqiya li syajaratil ukhuwati war rabitatil islamiyah. Pada menziarahi orang sakit itu di antara kelebihannya ialah mampu menyiram pokok ke apa nama Allah sallallahu Muhammad pokok ukhuwah dan juga ikatan islamiah. Subhanallah. Syekh Abdul Fattah Abu Ghudah menggunakan istilah apa dia? Menyiram pohon ukhuwah dan juga ikatan Islamiah. Kenapa digunakan istilah suqiyah syajarah, menyiram pohon, ini kerana Syekh akan sebut pada kita nanti tentang tempoh ziarah orang sakit tu tak boleh lama. Maka diibaratkan menziarah orang sakit ni macam kita siram pokok. Allahumma salli ala Muhammad. Pokok kalau biak lama dia akan mati tanpa jerih. Macam tu juga kita hubungan sama muslim, kalau biak jauh sangat tempoh jarak masa kita tak pernah berkunjung, tak tambah uh, tak tanya habak apa semua, lama kelamaan hubungan kasih sayang makin pudang, makin hilang. Tapi Allah Masya Muhammad untuk pastikan hubungan sama Muslim kita jadi subur, jadi erat, jadi rapat, elok. Antaranya ialah kita kena ziarah menziarahi. Tapi walaupun kena ziarah menziarahi, konsep ziarah tu kena buat sama macam konsep kita siram pokok. Pokok kalau kita tak jeruih dia, tak siram dia, mati. Dan pokok pula kalau jeruih hari-hari tak berhenti, mati juga. Kan? Allahumma salla sallahu Muhammad, kita beli anak benih pokok bunga ros satu boh dalam pasu. Lepas tu Allahumma salla sallahu Muhammad, kita letak kat tepi paip luar rumah kita tu, boh paip ha, ni ni pasu. Kan? Ni benih pokok ros naik macam tu. Ha. Lepas tu, lepas tu kita buh paip sini. Buka ayat paip tu biar tak berhenti langsung. Apa jadi kat pokok ni? Makin besar ke? Mampuih eh. Ha, lagu tu lah. Nabak kata, Allah ma'asalli'ala khairul umuri awsatuha. Sebab baik perkara, pertengahan. Jangan kerap sangat, jangan tak jerih pula. Ha, jadi, saya umpamakan, untuk nak wujudkan, mahabbah di antara kita nak pastikan hubungan kita rapat elok yang pertama kena ziarah yang kedua nak ziarah pula jangan kerap jangan lama ni yang pokok ni dia dia dia, dia, dia tak tak terus tapi satgi pukul 1 dia jurih pukul 2 mai jurih pula pukul 3 jurih pula tak naik itu pokok tu Allahumma salli ala Muhammad macam itulah ziarah kita ni kalau buat selalu kerap kerap lama-lama jadi biasa dia kena ada jarak. Barulah apa nama subur kita punya ukhwah kita, hubungan kita. Ada satu kaedah ulama' bagi Zurghibban tazdad hubban. Zurghibban tazdad hubban. Maksudnya ziarahlah kadang-kadang. Maka dengan ziarah yang berbentuk kadang-kadang ini tazdad akan menambahkan kasih sayang. Nah, buktinya apa dia? Buktinya Allah SWT Kalau kita lama tak jumpa adik-beradik kita Kan? Lepas tu kebetulan ada ahli keluarga kita buat kenuri, jumpa adik-beradik mai. Oh waktu tu dia tengok seronoklah berjumpa menyimbang rabung apa semua. Pasal lama tak jumpa. Ha, jadi disebabkan lama tak jumpa, kadang-kadang jumpa mesra dia tu lebih. Tapi kalau selalu sangat duk tengok muka, hari-hari duk mai, meluat macam tu ya. Kan Allah masalah, Muka tu yang duk mai rumah kita. Lama-lama kita buat tak, hmm, tak Ha, minum ayam pergi dapur ya, kan? Ada ha, jadi biasa dah. Allahu Kita tak tak rapat sangat dah. Sebab tu kata Syekh, bagi memastikan hubungan sesama kita menjadi subur, elok, rapat, kita kena ziarah. Namun begitu, ziarah ni janganlah terlalu kerap sangat. nah, Syekh ibaratkan sebagai apa? Suqya syajarah. Nah, sebab tu lah kata Syekh, pergi melawat orang sakit ni, macam kita siram pohon persaudaraan kita. Nah, bila kita orang tu sakit kita pun pi ziarah dia Allah dia appreciate kita dia seronok sangat dia hargai ziarah kita nah cumanya syekh pesan ziarah tu macam siram pokok jangan duduk lama sangat lama pun dia pun cemui nah, Allahu akbar wa fi dhalika ajrun jazilun laka la yufarritu bihi harisu ala ziyadati hasanatihi dan pada menziarahi orang sakit itu juga di samping mampu menyuburkan hubungan persaudaraan kita dan ikatan ukhuwah Islamiah kita. Di samping itu, pada menziarahi orang sakit itu juga kita akan mendapat pahala yang melimpah ruah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana perkara ini tidak akan diambil mudah. Tidak akan dipandang pandang inting oleh mana-mana seorang Muslim yang sangat berusaha untuk menambahkan kebaikan dalam hidup dia. Maksudnya kita kalau nak pahala banyak Memang duk cari, duk kejar pahala selalu Maka dia takkan lepaskan peluang untuk ziarah orang sakit Karena pada ziarah orang sakit tu Pahala yang sangat banyak Ganjaran yang berlimpah ruah dari Allah Ta'ala Bahkan Allah Masa'ala Muhammad Ganjarannya tu tak padan dengan perbuatan kita buat Hanya kita pergi ziarah orang sakit Duduk dengan dia 5 minit, 2 minit Tapi ganjaran Allah bagi sangat hebat Apa ganjarannya? InsyaAllah kita sambung pada pertemuan akan datang minggu depan insya-Allah Subhanahu wa taala pada sesi apa nama pertemuan lagi hari Sabtu minggu pertama insya-Allah. Kita tengok apa yang Nabi janjikan kepada kita daripada kelebihan ataupun pahala-pahala dan ganjaran sewaktu kita pi ziarah ataupun melawat orang sakit. Hadza wabillahi taufiq. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما وزدنا علما وارزقنا فهما وعلمنا الادب قبل العلم ووفقنا للعمل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته